الحمد لله نور الليالي والأيام والشهور والأعوام بنور نبيه محمد سيد الأنام صلى الله عليه وآله وسلم الذي بذكره يطيب الكلام وبنشر أوصافه يستأنس الإنسان ويأمن من كل أذى من إنس أو جان. فالله يعمر بيوتنا وبيوتكم بذكر الرحمن وتلاوة القرآن والصلاة والسلام على حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم سيد الأكوان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نور المبين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mencahayakan pada setiap hari, pada minggu-minggu dan bulan dan malam dan siang dengan cahaya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mengingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ucapan kata-kata kita menjadi baik dan menyebarkan sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seseorang akan menjadi tenang dan juga akan mendapatkan keamanan daripada Allah, daripada gangguan jin dan manusia. Mudah-mudahan Allah SWT makmurkan rumah-rumah kita semua dengan banyak-banyak mengingati Allah dan juga berselawat dan salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam innal bait alladhi yutla fihi alquran wa yudhkaru fihi arrahman yataraa li ahli as-samaa kama tataraa an-nujum li ahli al-ard. Wa hadhihi hiya al-buyut al-hayya. Hunaka buyut mayta la yudhkaru fiha arrahman. ولا يصلى فيها على حبيب الرحمن ولا يتلى فيها القرآن. هذه البيوت الميتة. فقد قال صلى الله عليه وآله وسلم لا تجعلوا بيوتكم مقابر، أي أنكم تصلون فقط في المسجد، فإذا كنتم في البيت لا تصلون مثل المقبرة، بل إن الصلاة التي تسن فيها الجماعة هي في المسجد أفضل، أما الصلاة التي لا تسن فيها الجماعة فهي في البيت أفضل، لأنها أقرب للإخلاص لله سبحانه وتعالى. وقد قال الله سبحانه وتعالى والعمل الصالح يرفعه إذا كان مخلصا لوجه الله سبحانه وتعالى. Seterusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, rumah-rumah kita yang kita hidupkan dengan membaca Quran, berzikir kepada Allah, berselawat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, penduduk di langit melihat rumah kita bercahaya seperti mana kita melihat bintang-bintang di langit, iaitu bintang-bintang yang bercahaya. Itulah dinamakan rumah yang hidup dengan mengingati Allah, membaca Quran dan berselawat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rumah yang mati yang tidak ada nyawa adalah rumah yang mana tidak membaca Quran, zikir dan selawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda sallallahu alaihi wasallam, janganlah jadikan rumah-rumah kamu seperti kubur-kubur. Iaitu maksudnya adalah apabila kita melakukan solat jemaah di masjid tetapi di dalam rumah kita tak melakukan solat. Maka oleh itu solat yang disunatkan berjemaah, maka solat di masjid lebih afdal. Solat yang tidak disunatkan berjamaah, maka solat di rumah lebih afdal. Maka itu yang Allah SWT berfirman, iaitu amal soleh yang diangkatkan oleh Allah, yang diterima oleh Allah apabila dilakukan dengan ikhlas. Wa hakadha fa innal amal la yurfa' wa la yukbal illa bi syartain. Syartul awal
الإخلاص لله أن يكون عمله ابتغاء مرضات الله في الدار الآخرة. الشرط الثاني وأن يكون على وفق سنة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، إذ هو صلى الله عليه وآله وسلم الدالنا على كل خير. فكل فضيلة عرفناها ممن جاءنا بالفضائل، سيد الفضائل محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. السنة سنته صلى الله عليه وآله وسلم، والشرع شرعه، فذا كان العمل على وفق سنته وشريعته كان ذلك العمل يرفعه الله سبحانه وتعالى. Begitulah sesungguhnya amal soleh kita tidak diangkat atau tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala melainkan dengan dua syarat. Yang pertama adalah melakukannya dengan ikhlas supaya kita mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala, kebaikan di dunia di akhirat. Dan yang nombor dua adalah dengan mengikuti cara bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melakukannya. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang telah menunjukkan kepada kita semua kebaikan. Semua fadilat-fadilat, kelebihan-kelebihan dalam satu amal datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua sunnah-sunnah adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan syariat adalah syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah barulah nanti amalan kita diangkat Allah dan diterima. Kana rajulun yaqra fi akhir al-lail سورة طه، فكان هناك أحد يمشي تحت البيت فرفع صوته بالتلاوة ليعرف من هو تحت البيت أن هناك شخص يقرأ القرآن. فلما نام وأخذته سنة من النوم رأى الملائكة وهي تعرض الأعمال وترفع الأعمال، ورأى ثوابه في تلاوة القرآن وأنه مكتوب له أجرها إلا الآيات التي رفع بها صوته لأجل أن يعرف الناس أنه قرأ القرآن، لم يجد لها ثوابا. فقال للملائكة: ما بال هذه الآيات؟ ليس لي ثواب فيها. فقال: إنك إنما رفعت صوتك لأجل أن يعرف الناس الذين مروا تحت البيت أنك تتلو القرآن. كلما كان العمل مخلص لله كلما كان أجره أعظم عند الله سبحانه وتعالى. Dikisahkan seseorang lelaki ini dia membaca Quranul Karim pada waktu malam hari, membaca surah Taha. Maka apabila dia sedang membaca Quran di rumahnya, di bawah rumahnya itu dia terdengar, iaitu ada orang yang berjalan di depan rumah dia. Disebabkan dia mengetahui ada orang lagi berjalan di depan rumah dia, dia mengangkatkan suara dia membaca Quran supaya suara dia kedengaran oleh orang itu, supaya orang yang di luar itu mengetahui dia membaca Al-Quranul Karim, nak menunjukkan amalan dia. Kemudian pada malam itu dia tidur. Apabila dia tidur, dia lihat di dalam mimpinya para-para malaikat membawa amalannya dan diberikan dia pahala atas pembacaan surah Taha, melainkan ayat yang dia membaca dan yang dia meninggikan suaranya supaya orang yang di bawah rumahnya itu mendengar. Yang ayat itu dia tak dapat pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dia bertanya kepada malaikat, apa ini? Kenapa saya tak dapat pahala untuk membaca ayat ini? Maka malaikat mengatakan, disebabkan kamu apabila membaca ayat ini, kamu meninggikan suara kamu supaya kedengaran oleh orang lain. Kamu tidak melakukan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Maka oleh itu amalan kita ini lebih ikhlas, lebih besar ganjarannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. الإخلاص في الأعمال هو الذي ينجيك يوم القيامة من كل الآفات ومن كل الأذيات. فالله يجعلنا وإياكم مخلصين في أعمالنا. ومن الذي يجلب لك الإخلاص في الأعمال أن تكثر
من تلاوة سورة الإخلاص، فإن الله سبحانه وتعالى يوفقك للإخلاص في جميع الأعمال، وأقل الإكثار 70 مرة، فإنك تكون في عملك مخلص لله سبحانه وتعالى فيتضاعف لك الأجر منه سبحانه وتعالى. فاحرص على أن تكون أعمالك كلها لها ثمرة بينك وبين الله سبحانه وتعالى، فإن العبد يؤتى به يوم القيامة يقول جاهدت في سبيلك يا رب، فيقول إنما جاهدت ليقال لك شجاع وقد قيل خذ أجرك ممن عملت. يؤتى بالعالم يوم القيامة يقول يا رب تعلمت العلم وعلمته، فيقال إنما فعلت ليقال عالم وقد قيل خذ أجرك. وهكذا يقول يقال المتصدق إنما تصدقت لأن يقال كريم، كما يفعله ناس كثير اليوم، يعمل الصدقات ثم ينشر ذلك في الاستاتوس أو في الانستغرام حتى يعرف الناس أنه تصدق، فذاك من الأذى والعياذ بالله. وقد قال تعالى لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، المن هو أن تذكرها والأذى هو أن تظهرها، ذاك والعياذ بالله قد نهى الله عنه بنص القرآن سبحانه وتعالى. Ikhlaskan segala amalan kita kerana Allah Azza wa Jal, maka kita akan selamat nanti di hari kiamat. Ikhlaskan amalan kita, kita akan selamat daripada kesusahan, daripada bencana. Apa saja bencana, kita akan selamat. Mudah-mudahan Allah jadikan kita semua orang-orang yang ikhlas dalam beramal kerana Allah. Antara amalan yang kita boleh baca supaya kita menjadi orang yang ikhlas adalah memperbanyakkan membaca suratul ikhlas. Yang paling sedikit setiap hari membaca 70 kali. Maka setiap hari kalau membaca 70 kali surah ikhlas, kita akan menjadi orang yang ikhlas dalam beramal kerana Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah. Maka hati-hati jaga amalan-amalan kita itu, biarlah ikhlas antara kita dengan Allah supaya kita mendapatkan iaitu hasilnya yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Nanti di hari kiamat ada orang-orang yang mana amalannya iaitu pahalanya tidak diberikan Allah Azza wa Jal walaupun dia banyak melakukan amal soleh di dunia ini. Ada orang-orang yang mengatakan kepada Allah, ya Allah, saya sebenarnya saya sudah sungguh-sungguh di dunia untuk melakukan jihad di jalanmu, tetapi Allah mengatakan kamu melakukan jihad supaya orang memanggil kamu orang yang berani. Maka oleh itu orang-orang dah cakap pun awak berani, maka di akhirat kamu tidak dapat pahala daripada Allah. Ada juga orang alim iaitu yang mengatakan iaitu saya sudah sungguh-sungguh mengajar orang ilmu tetapi tak ada pahala, kerana Allah mengatakan kamu mengajar ilmu supaya kamu dipanggil alim, bukan kamu ini lakukannya kerana Allah, maka di akhirat dia tidak mendapatkan pahala. Ada juga orang-orang yang bersedekah banyak di dunia ini tapi tak dapat pahalanya, dan dikatakan kepada dia dia berkata kepada Allah, aku sungguh-sungguh iaitu memberikan sedekah, tetapi Allah mengatakan sesungguhnya engkau memberi sedekah supaya engkau ini dinamakan orang yang pemurah hati, tetapi kamu tidak dapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Seperti zaman sekarang ada orang bersedekah, lepas itu dia letak di status WhatsApp dia untuk tunjukkan kepada orang apa yang dia lakukan. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan janganlah kamu membatalkan sedekahmu bil manni wal adha, dengan man dan adha. Apa makna man? Man adalah menyebut-nyebut, memberitahu orang, sebut-sebut, saya buat sedekah ni, saya buat sedekah ni. Adha iaitu maknanya menzahirkan amalan kita. Maka Allah Subhanahu wa taala dengan jelas dalam Quran telah melarang kita daripada melakukan tersebut. Wa hakadha fasairul a'mali la tukhlisu illa ma'an niyyati haythu tukhlisu. فلا بد أن تقدم قبل كل عمل نية صالحة بينك وبين الله سبحانه وتعالى، وإن دامت تلك النية إلى آخر العمل حصلت الثواب كاملا يوم القيامة. فاحرص على أن تكون أعمالك كلها لله وتغى مرضات الله. فكان السلف الصالح يعلمون أبنائهم النيات الصالحة من صغرهم قبل أن يعلمونهم الوضوء والصلاة والطهارة، يعلمون النية بينهم وبين الله سبحانه وتعالى.
Begitulah kita mengikhlaskan diri kita dalam segala perkara-perkara ibadat yang kita lakukan. Antara caranya adalah sebelum kita melakukan satu amal, kita meletakkan niat-niat yang baik. Maka begitu caranya, niat-niat yang baik antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan mendapatkan pahala yang sempurna nanti daripada Allah di hari kiamat. Para salafus salih, para guru-guru ulama kita yang dahulu, mereka mengajar anak-anak mereka, iaitu menyertakan niat-niat yang salihah sebelum mengajar mereka mengambil wudu, sebelum ajar mereka solat dan sebagainya, supaya ini mereka menjadi orang-orang yang ikhlas di dalam melakukan ibadat kepada Allah. Maka oleh itu jaga niat kita, ajarkan anak-anak kita, iaitu niat-niat yang antara kita dengan Allah. Fabinniyah tatabarak al-amal, kama qala al-imam al-Ghazali, biniyat al-abrar tazku a'malahum. فإذا كان لك في عمل واحد صالح نيات كثيرات لك بكل نية عمل صالح، فلهذا حرر نيات كثيرة حتى في المباحات. إذا عملت بنيات صالحات صارت تلك المباحات طاعات مقربات لله رب البريات، كما الأكل الشرب الجلوس مع الإخوان. إذا نويت بذلك طاعة الرحمن وجرت من الرحمن سبحانه وتعالى، نويت التقوي على طاعة الله، النوم مباح، نويت بالنوم راحة البدن للتقوي على طاعة الله، نويت بجلوسك مع الإخوان إدخال السرور والأنس عليهم، صار ذلك المباح طاعة لله سبحانه وتعالى. وهكذا، وكلما كثرت النيات كلما كثرت الطاعات وكثر الأجر من رب البريات سبحانه وتعالى. هذا حضر مجلس وهذا حضر مجلس، كلاهما في المجلس، لكن هذا له 10 نيات في حضوره المجلس، وهذا له نية واحدة، وهذا جاء بلا نية، فهنا كلهم حاضرين في مجلس واحد في مكان واحد في وقت واحد، لكن يتفاوتون في الأجر عند الله سبحانه وتعالى بحسب نياتهم. Dengan niat-niat yang baik, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberkati amalan-amalan kita. Dia kata Imam Al-Ghazali, niyatul abrar tazku a'mal, iaitu niatnya para orang-orang abrar, orang-orang yang banyak melakukan kebaikan, akan menyucikan amal kita. Iaitu maksudnya satu amal kita sertakan dengan banyak niat, maka dengan itu kita akan mendapatkan pahala yang banyak daripada Allah. Apa dan juga perkara-perkara mubahat, perkara-perkara yang bukan sunat yang dibolehkan, seperti makan, minum, duduk bersama teman-teman dengan ikhwan, maka jikalau kita sertakan makan, minum, duduk bersama teman-teman niat-niat yang baik, maka perkara-perkara ini pun menjadi ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga tidur, kita niat untuk rehatkan badan supaya menguatkan ibadat kita kepada Allah, mendapatkan pahala daripada Allah. Duduk bersama ikhwan teman-teman untuk supaya mereka gembira dan memasukkan kegembiraan dalam hati mereka, menjadikan itu menjadi sebab kita mendapat pahala daripada Allah. Maka banyakkan niat dalam satu amal, maka seolah-olah mendapatkan banyak, kita melakukan banyak taat kepada Allah. Habib memberikan contoh, contohnya ada orang-orang yang hadir dalam majlis, satu majlis. Satu orang ini dia datang majlis ini, contohnya dia ada satu niat. Lagi satu orang datang majlis ini dengan 10 niat, lagi satu orang datang ini dengan tak ada niat langsung. Maka ketiga-tiganya duduk di dalam satu majlis, sama waktu, tetapi pahalanya berbeza-beza yang diberikan daripada Allah Azza wa Jal, tergantung kepada apa yang mereka niatkan ketika mereka hadir dalam majlis itu. Hadza Nabi Muhammad SAW hasar al-a'mal fa qal innama al-a'malu bin-niyyat. Hasara. Wa qala sallallahu alaihi wasallam niyyatul mu'min khair min 'amalihi. Limadha? لأن النية عمل صالح، فإذا اقترن بالعمل صار له عملان، صار له عملين، عمل صالح النية وهذا العمل الصالح، هذا ازداد الأجر بالنيات الصالحات. احرص على أن يكون لك نية مع الله سبحانه وتعالى، لكن إذا في الطاعات تزيدها وتزكيها وتنميها، في المباحات تصيرها طاعة، أما في المحرمات والمكروهات لا، ما تدخلها النيات الصالحة. واحد يجلس ناس يغتابون الناس
يقول بيجبر خاطرهم لو قمت عنهم بينكسر خاطرهم. لهنية صالح يقول لا هذا محرم تشاركهم في الغيبة. ناس بيشربون الخمر بيقول أنا بيجبر خاطرهم. ناس بيشربون التنباك أنا بيجبر خاطرهم بيشرب تنباك معهم. لا ما تدخل لهنيات صالحات هذه، إنما تدخل بالطاعات تزكيها وتنميها، في المباحات تصيرها طاعات لله رب البريات سبحانه وتعالى. حتى لو كان ما بيدك شيء لكن عندك نية كثيرة يعطيك الله على قدر نيتك. مرة رجل في وقتي مجاعة في الناس محتاجين للطعام، رجل فقير، فمر على كثيب من الرمل فقال لو كان هذا الرمل دقيقا لتصدقت به في سبيل الله سبحانه وتعالى. فأوحى الله إلى نبي ذلك الزمان أن قل لفلان ذلك الفقير إن الله قد قبل صدقتك. فجاء النبي ذلك الزمان عند ذلك الإنسان وقال له إن الله قد قبل صدقتك. فقال له ما عندي ما أعد أغذي به أولادي فكيف لي أن أتصدق؟ فقال لابد أنك وأضمرت شيء في قلبك. فقال نعم، مررت على ذلك الكثير من الرمل فقلت بيني وبين الله في قلبي بنيتي صادقة مع الله لو كان هذا الكثير من الرمل دقيقا لتصدقت به في سبيل الله. فقال له ذلك النبي إن الله قد علم صدق نيتك فأعطاك ثواب ذلك كأنك تصدقت بقدر ذلك الرمل دقيقا في سبيل الله ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى. رسول الله صلى الله عليه وسلم bersabda sesungguhnya segala amalan-amalan kita berdasarkan niat. Dan Nabi mengatakan niatnya orang mukmin lebih baik daripada amalannya. Maka seseorang kalau melakukan satu amal dengan niat yang baik, dia mendapat dua pahala. Satu, niat dia yang baik. Nombor dua, amalan yang dia lakukan. Jadi dia mendapat dua. Maka oleh itu, jagalah niat kita yang baik-baik antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Habib memberikan beberapa contoh perkara yang taat kepada Allah Azza wa Jal. Apabila kita sertakan niat-niat yang baik, maka dia menyucikan, dia menyucikan dan dia menjadikan amalan taat kita kepada Allah lebih baik lagi. Itu yang pertama. Yang kedua, perkara-perkara mubahat, perkara-perkara yang dibolehkan oleh Allah Azza wa Jal, kalau kita sertakan dengan niat-niat yang baik, maka dia menjadi taat kepada Allah. Dia menjadi taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Seterusnya, baik, seterusnya perkara yang makruh dan perkara yang haram kita tak boleh sertakan niat-niat yang baik. Perkara-perkara yang makruh, perkara-perkara yang haram, kalau disertakan niat-niat yang baik maka menjadi dosa. Tidak ada kita melakukan perkara makruh, perkara haram lepas tu kita sertakan niat-niat yang baik. Contohnya kita duduk bersama teman-teman, kita duduk, kita mengumpat cakap hal orang mengenai keburukan, kita mengatakan saya tak nak bangun daripada tempat itu pasal nanti saya takut dia kecil hati, jadi saya dengar je umpatan-umpatan orang, maka itu tidak dibenarkan. Ataupun isap rokok sama-sama kemudian mengatakan saya kalau nak bangun pun nanti takut nanti dia marah, dia kecil hati, ataupun minum arak dan sebagainya, oh saya tak boleh bangun kerana apa, nanti kalau saya bangun nanti dia marah dan sebagainya. Jadi saya duduk sama-sama dengan orang-orang yang buat maksiat dengan niat supaya mereka ini tak kecil hati dengan saya, maka itu perkara yang salah. Itu tidak boleh. Maka segala-galanya kita kata pada niat. Tetapi jikalau perkara yang taat kepada Allah dan perkara yang mubahat, maka boleh kita sertakan niat-niat yang baik. Dikisahkan iaitu Habib mengatakan ada seorang lelaki ini, dia orang yang sangat miskin, dia tak ada duit langsung. Kemudian dia berada di satu tempat, dia melihat iaitu pasir-pasir di situ. Dia mengatakan dia lihat tempat itu banyak orang-orang miskin, orang-orang susah. Dia mengatakan kalaulah Allah Subhanahu wa Taala gantikan pasir-pasir itu menjadi tepung, maka saya akan sedekahkan semua tepung-tepung itu yang banyak itu kepada semua orang-orang fakir miskin yang berada di tempat itu. Tetapi saya tak mampu, saya tidak mempunyai apa-apa wang pun. Maka oleh itu Allah Subhanahu wa Taala mewahyukan kepada Nabi pada zaman itu
memberitahu kepada Nabi zaman itu sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menerima sedekah orang itu. Walaupun dia tak beri sedekah kerana niat yang baik. Maka Nabi itu pergi kepada orang itu. Nabi itu menyampaikan apa yang disampaikan Allah, sesungguhnya Allah telah menerima sedekah. Nabi itu bertanya, apa yang sedekah yang kamu lakukan? Orang itu mengatakan, saya tak ada apa-apa, saya nak kasih anak saya makan pun tak ada duit. Tidak ada apa-apa, tidak ada makanan langsung. Maka Nabi itu mengatakan, sesungguhnya mesti ada sesuatu dalam hatimu. Maka orang itu mengatakan, ya, saya ada sesuatu dalam hati saya, yaitu saya niatkan supaya kalau pasir ini semuanya boleh menjadi tepung untuk saya sedekahkan kepada semua orang-orang miskin, saya akan melakukannya. Maka oleh itu Nabi berzaman itu mengatakan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengetahui kebenaran kejujuran yang ada di dalam hatimu, dan Allah menerima apa yang kamu niatkan dan mendapatkan pahala yang besar dalam bersedekah walaupun tidak bersedekah. Nabi Muhammad SAW amruka bil ma'ruf sadaqah nahyuka 'anil munkar sadaqah, hadha dhakara kulluh ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى. وأن يأتي أحدكم أهله لما تقرب عند أهلك فصدقة يا رسول الله, أو يأتي أحدنا أهله ولو بذلك أجر, قال أرأيتم لو وضعها في حرام شهوته أكان عليه وزر, عليه حرام, كذلك إذا وضعها في الحلال له بذلك أجر. قال حتى النبي محمد صلى الله عليه وسلم تثاب حتى على ما تضعه في فم زوجتك إذا أنت تداعبها تمازحها بنية صادقة, حتى ما تطرحها من الطعام في فمها تلقمها تحصل بذلك أجر من الله سبحانه وتعالى, تحصل بذلك أجر. ليه؟ لأنك فعلت بنية صالحة بدخال الأنس على زوجتك. وهكذا البيوت المبنية على المحبة بيوت قوية, الأب يحب أبنائه, الأم تحب أبنائها, تحب زوجها, تعطي عطاء غير محدود لا ينتظر مقابل, أنا أربي ابني من شان إذا كبر يخدمني, لا, لله. أنا أعلم ولدي تلميذي لأجل أن يخدمني أو يعطيني, لا, لله. أما أعلم الناس لأجل أن أعطى شيء من المال, هذا ما هو لله, ما ينفعنا هذا لا في الدنيا ولا في الآخرة, لكن لله. أما البيوت الواهنة التي أوهن من العنكبوت هي التي ليست فيها محبة, ليس بين الزوج والزوجة ولا بين الأم والأبناء ولا بين الأب والأبناء شيء من المحبة, تلك البيوت الواهنة الضعيفة, والعياذ بالله. أن البيوت المبنية على المحبة هي البيوت القوية, هي البيوت التي تدخلها الرحمة, فيحرص الإنسان على ذلك. واليوم كثير من البيوت واهنة, لا يجتمع, ما يجلس الأب مع ابنته, مع ابنه يأخذ معه ويتكلم معه, إيش الذي يشغله, إيش الذي يحزنه, إيش, كأن البيت أصبح مثل الهوتيل, يدخل ويخرج مثل الهوتيل, يأكل مثل روما مكان, يأكل ويخرج كأنه يدخل مطعم أو هوتيل. وإذا جلس معه جلس كل واحد مع الجوال يتكلم, لا في مواضيع مهمة ولا في تعاليم ولا في نصائح, لكن كل واحد مع الجوال, فتشتتت العائلات بسبب الجوالات حتى نسوح الواجبات عليهم في أسرهم, فتتقوى العلاقات بين الأبناء والبنات والزوج وزوجته والآباء والأمهات, هنا تحصل المحبة ويحصل وتحصل القوة, تدخل الرحمة فيبعد الشيطان ويدخل لطف الرحمن ونصر الرحمن على أعداء الرحمن, فلا يرتاح الشيطان في البيت المبني على المحبة. وأما البيت المبني على البغضاء والشحناء فذاك يحل به الشيطان ويعشعش ويفرخ فيه والعياذ بالله, فاحرص على ذلك. من الأسباب التي تجلب المحبة في البيوت أنك إذا دخلت سلمت, وقبل ذلك عندما تدخل تقرأ آية الكرسي والإخلاص والمعوذتين, عندما تقرأ سورة القدر, ذلك مما يجلب لك المحبة بينك وبين أسرتك, بينك وبين أهلك, بينك وبين زوجتك, بينك وبين أولادك, فذلك من أسباب المحبة. فاحرص
على أسباب المحبة. فالله يجعلنا وإياكم من المتحابين بالله ويذبنا بيوتنا على المحبة ومجالسنا على المحبة ويبعد عن قلوبنا البغضاء والشحناء ويجعل أعمالنا كلها مخلصة لوجه الله الكريم ومقربة إلى جنات النعيم ابتغاء مرضات الله والدار الآخرة بجاه نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم الرؤوف الرحيم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, amar ma'ruf itu pun sedekah, mengajak orang kepada kebaikan sedekah, mencegah seseorang daripada keburukan pun sedekah. Ketika seseorang suami mendatangi istri, dia pun menjadi sedekah. Maka sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana ini datang kepada istri pun dapat sedekah? Maka Nabi mengatakan, adakah kamu kalau melakukan sesuatu, meletakkan sesuatu yang haram, maka menjadi dosa bagimu? Sama juga jika kamu meletakkannya di dalam tempat yang halal, menjadi pahala bagimu. Maka oleh itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalanya menyuap istri dia, meletakkan makanan di dalam mulut istrinya untuk menyenangkan hati istrinya, dan itu pun mendapatkan pahala yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala, kerana ada niat-niat yang baik. Begitu juga kita lakukan yang sama, memberikan isteri kita makan, meletakkan makanan dalam mulutnya pun mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, kerana ada niat-niat yang salihah. Rumah-rumah kita ini perlu kita asaskan, kita bina rumah kita atas mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu bapa menyayangi iaitu anak-anaknya dan seterusnya, ibu dengan anak-anaknya, anak-anaknya kepada ibu bapanya. Harus ada mahabbah antara satu sama lain di dalam rumah kita. Maka oleh itu, dan pada masa yang sama, kalau kita mengajar anak kita, kita jangan meminta ataupun niat kita untuk supaya dia khidmat kepada kita nanti apabila dia dah besar. Lakukannya kerana Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga guru-guru, apabila dia ajar murid-muridnya, bukan supaya murid-muridnya khidmat, tetapi dilakukan kerana Allah Subhanahu wa taala mengajarkan mereka supaya mereka mengenal agama, mengetahui apa yang halal dan haram. Itu niat yang baik. Dan Habib mengatakan, rumah yang tidak ada barakah, yang kering, yang tidak maksudnya rahmatnya Allah, adalah rumah yang tidak ada kecintaan, tidak ada mahabbah di dalam rumah itu. Rumah dah jadi seperti apa? Rumah dah jadi seperti hotel, iaitu masuk keluar rumah, dan juga tinggal tidur je masuk rumah tidur, dan juga masuk rumah untuk makan. Rumah dah jadi macam hotel dan jadi macam restoran. Dan juga dalam rumah semua orang sibuk dengan telefon masing-masing. Bapa dengan mak telefon, ibu dengan telefon, anak-anak dengan telefon. Tidak ada komunikasi antara satu sama lain, tak ada diskusi antara satu sama lain. Semua orang buat hal masing-masing. Maka itu menjadi rumah yang dimasuki oleh syaitan. Maka kerana tidak ada mahabbah di dalam apa rumah itu, tidak ada nasihat daripada ayah, daripada ibu, pada anak-anak dan sebagainya dan seterusnya. Dan antara sebab-sebabnya, antaranya adalah apabila dah masuk semua orang dengan handphone dalam rumahnya, maka tertinggallah kasih sayang antara keluarga dan sebagainya. Dan apa perkara-perkara yang wajib pun, tanggungjawab sebagai ibu bapa pada anak pun tinggalkan, tanggungjawab anak pada ibu bapa pun mereka tinggalkan. Maka oleh itu, kuatkan ikatan kita dengan ahli keluarga kita supaya kita mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan mengeluarkan syaitan-syaitan yang ada di dalam rumah kita, memasuki kelembutannya Tuhan yang Maha Pengasih di dalam rumah kita supaya kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ada sebab-sebab yang tu mana kita kalau amalkan, rumah kita akan dipenuhi dengan mahabbah kepada Allah. Antaranya sebelum kita masuk ke rumah, kita memberi salam kepada orang-orang yang berada dalam rumah, kemudian membaca surah Al-Ikhlas, Mu'awwidhatain, dan surah Ayatul Kursi, surah Inna Anzalna, Al-Qadr, dan itu akan menjadi penyebab mahabbah antara keluarga kita. Maka oleh itu, jaga perkara-perkara ini, amalan-amalan ini, insyaAllah nanti akan masuk nanti mahabbah di dalam rumah kita. Mudah-mudahan Allah SWT jadikan kita orang-orang yang mahabbah antara satu sama lain, dan menjauhkan kita daripada permusuhan antara satu sama lain, dan Allah dekatkan kita dia kepada syurga-Nya Allah, dan menjauhkan kita daripada neraka-Nya Allah dengan keberkatan keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.